eh uh, perancangan sini dan budaya sekarang saya menjemput Yang Berhormat Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi untuk menjawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Yang di-Pertua. Uh, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada 11 orang ahli Yang Berhormat yang telah mengemukakan isu dan pandangan berkaitan dengan bidang kuasa Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi dalam sesi perbahasan rang undang-undang kebekalan -Undang 2021 di peringkat dasar di Dewan mulia ini. Kemudian juga mengadakan ucapan tahniah kepada Yang Berhormat Senato Tengku Datuk Seri Zafrul bin Tengku Ahmad Aziz Menteri Kewangan yang telah membentangkan belanjawan 2021 bertemakan teguh kita menang bersama. Melalui RU tersebut pada hari Jumaat 6 November 2020 yang lalu. Di bawah belanjawan 2021 yang dicadangkan ini KPPK diperuntukkan sebanyak 729.39 juta ringgit Malaysia iaitu 476.67 juta, 476 juta ringgit Malaysia untuk perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan sebanyak RM252.73 juta ringgit Malaysia. KPPK menerima peningkatan sebanyak 8.8% banding peruntukan tahun 2020. Namun suka dimaklumkan juga bahawa punca perbelanjaan mengurus agak tinggi kerana 300 juta dana IPG dimasukkan dalam dana pengurusan. Artinya dana pengurusan sebenar ialah hanya 176.67 juta sahaja. Untuk pengurusan ini, saya akan memberikan maklum balas dan penjelasan terhadap perkara yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat melalui 10 topik. Yang pertama, yang akan diperjelaskan adalah berhubung ke pertanyaan yang berhormat Pontian, sahabat saya. Mengenai harga agrikomoditi dan cadangan supaya pihak kerajaan mengembalikan semula geran tanaman semula sawit dan getah. Uh, seperti yang berhormat uh, sedia maklum, Alhamdulillah uh, sawit anugerah Tuhan. Uh, harga minyak sawit mentah ketika ini sedang menunjukkan tren peningkatan yang begitu ketara. Harga uh, minyak sawit mentah telah melonjak kepada RM3,581.50 uh, rupiah. 2005 RM1.5% per tan pada 19 November 2020 berbanding paras terendahnya iaitu 2021 RM0.5% per tan pada 12 Mei 2020 itu peningkatan sebanyak 1560 ringgit ataupun 77.17%. Peningkatan harga MSM ini telah menyebabkan harga buah tandang segar atau BTS sawit turut meningkat kepada 760 ringgit per tan pada 19 November 2020 berbanding RM48 per tan pada 12 Mei 2020. Ini menunjukkan bahawa usaha-usaha dilakukan oleh kerajaan dengan berkat doa semua pihak telah berjaya meningkatkan harga minyak sawit. Namun begitu, kementerian tidak melupakan semua agri kementerian yang lain di bawah bidang kuasa kementerian seperti getah, koko, lada, kayu dan juga kenaf. Sehubungan dengan itu, pelbagai inisiatif bagi membantu merengankan beban pendapatan pekerja kecil serta menstabilkan harga agri komoditi di pasaran telah dilaksanakan antaranya seperti berikut iaitu pertamanya pelaksanaan insentif pengeluaran getah ataupun IPG sebagai satu mekanisme sokongan harga bagi menggalakkan para penoreh untuk terus menoreh sewaktu harga rendah di pasaran sebanyak rm 160 juta telah diperuntukkan pada tahun ini dan sebanyak RM300 juta ringgit Malaysia juga akan diperuntukkan pada tahun 2021 yang kedua bekerjasama dengan negara pengeluar utama getah seperti Thailand dan Indonesia menerusi uh, di bawah kerangka ITRC bagi memperkukuhkan harga pasaran getah. Yang ketiga menyediakan bantuan insentif melalui program pembangunan rantai yang kelas koko dan juga program peningkatan produktiviti bagi membantu para petani meningkatkan lagi pengeluaran koko serta meluaskan lagi tanaman koko serta menggalakkan para petani koko untuk menjadi ahli koperasi kluster koko yang bertujuan untuk memperoleh pendapatan tambahan sebagai ahli koperasi. Dan juga mempergiatkan penghasilan produk lada bernilai tambah tinggi, menggalakkan pengeluaran lada premium dan menjalankan promosi jualan dengan lebih produktif serta melaksanakan pengkomersialan dan penjenamaan semula produk lada. Yang kelima menghasilkan lada putih krim yang telah meningkatkan hasil pendapatan pengguna kecil lada dengan jualan harga tetap RM25 RM2.5 sekilogram di peringkat penoran kebun dan yang terakhir menggalakkan aktiviti nak tambah bagi bahan mentah kenaf yang diproses kepada bahan mentah separa proses bertujuan meningkatkan harga pasaran produk produk kenaf. Untuk makluman juga, skim tanam semula sawit pekebun kecil TSSPK yang disediakan semasa Rancangan Malaysia ke-10 RMK10 telah ditukar daripada geran kepada pinjaman dan dikenali sebagai skim pembayaran mudah tanam semula pekebun kedai sawit TSPKS semasa rancangan Malaysia ke-11 RMK11. Skim ini telah dirangka agar tidak membebankan kecil dengan kadar faedah yang rendah iaitu 2% tempoh moratorium selama 4 bulan dan tiada cagaran. Sebanyak 500 juta ringgit Malaysia diperuntukkan dan setakat ini memanfaatkan 444 orang pekebun kecil dengan jumlah peruntukan yang dah dikeluarkan ialah 12.8 12.87 juta ringgit Malaysia. Walau bagaimanapun, menyedari akan keperluan dan kehendak pekebun kecil, kementerian sedang mengkaji kemungkinan untuk menstruktur semula skim TSPKS ini untuk dikhususkan kepada kumpulan sasaran tertentu seperti golongan B40 dan sebagainya. Namun ianya tertakluk kepada kemampuan kewangan kerajaan. Bagi komoditi getah pula, kerajaan menerusi pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah risda telah menyediakan bantuan tanam semula getah dalam bentuk geran dan bukannya pinjaman iaitu pada kadar RM9,230 Malaysia per hektar dan juga RM13,500 per hektar dan juga RM14,000 per hektar masing-masing di semenanjung Malaysia, Sarawak dan juga Sabah. Selain itu, bantuan ini disediakan dalam bentuk input pertanian seperti benih kelung getah yang berkualiti tinggi, baja, racun rompai dan juga dalam bentuk tunai. Sumber peruntukan bagi bantuan ini adalah diberi ses tanaman semula 10 sen per kilogram yang dikutip oleh disedar dan dipulangkan semula kepada pekebun kecil getah dalam bentuk geran bagi tujuan tanaman semula. Yang berhormat seputih telah membangkitkan isu pengurangan peruntukan kempen anti minyak sawit yang ditimbulkan oleh kementerian. Kementerian Kewangan melalui bajet 2021 telah mengumumkan bahawa peruntukan bagi menangani kempen anti minyak sawit ini sebanyak 20 juta dan Kementerian percaya penggunaan peruntukan ini adalah selaras dengan penjimatan kos daripada misi-misi luar negara dan juga sesi libat urus secara fizikal yang tidak mungkin dapat laksanakan ekoran wabak COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Dan saya juga yakin bahawa yang penting adalah strategi kita tidak bergantung pada duit tapi bergantung kepada kebijaksanaan kita menyusun atur strategi kita. Untuk makluman juga dalam sesi yang lalu menerusi kempen saya ingin sawitku banyak bajet diperuntukkan dalam negara saja seperti diperuntukkan untuk pertandingan video Malaysia kini sebanyak 700 ribu ringgit Malaysia dan kita akan alihkan pula ke luar negara itu sedang berunding dengan Al Jazeera untuk kita buat komentari disebarkan seluruh dunia insya-Allah Selepas so itu, KPBK akan Muhammad terus Menteri. melaksanakan Dan usaha Muhammad promosi. Menteri, itu Malaysia kini pertandingan video adalah sumbangan daripada pengurusi MPOC. Itu bos dari IOI, bukan daripada wang kerajaan. Yeah, Ini saya e mendapat data empetulan. perbelanjaan kempen saya ingin saya ikut antaranya pertandingan video Malaysia kini rm ringgit. Yang penting adalah perbelanjaan melibatkan Malaysia kini. Dan itu, QPK akan terus melaksanakan usaha promosi bagi meningkatkan keboleh pasaran produk sawit secara maya. Dan melalui kerjasama antara kerajaan, government-to-government government yang berkaitan, saya yakin bahawa peruntukan sebanyak ini akan dapat melaksanakan strategi advokasi yang mampu menangani kebimbangan yang diutarakan. Sebagai tambahan, seperti yang sedia maklum, terdapat pengukuhan harga minyak sawit pada suku kedua tahun 2020 dengan harga purata Julai hingga Ogos pada RM2,763 Malaysia dan harga unjuran Oktober hingga Disember pada RM3,079 Malaysia Ini telah mencetuskan kutipan Infotex, minyak sawit dan juga Hasil cukai ini akan disalurkan sebahagiannya Kembali kepada KPK untuk Meneruskan sesungguhan kepada industri minyak sawit Dan untuk makluman kita menjangka Akan mendapat RM348 juta Ringgit Malaysia Daripada Winfortex berbanding Tahun 2019 hanya kita dapat kutip rm ringgit Malaysia sahaja. Tuan dan Pertua, yang bawa parik membangkitkan isu sejauh mana kesan yang akan diterima oleh Malaysia seandainya Malaysia tak lagi mengeksport minyak sawit ke negara kesatuan Eropah. Secara keseluruhannya, Malaysia telah mengeksport minyak sawit dan produk berasakan sawit ke lebih daripada 160 destinasi dengan jumlah nilai eksport keseluruhan pada tahun 2019 sebanyak 64.8 bilion ringgit Malaysia berdasarkan statistik Jabatan Perniagaan Malaysia, nilai ekspor minyak sawit dan produk berdasarkan sawit Malaysia ke pasaran global bagi tempoh Januari hingga September 2020 adalah berjumlah RM51.8 bilion berbanding RM50.8 bilion pada tempoh yang sama tahun 2019. Itu peningkatan sebanyak 2.2%. Kesatuan Eropah merupakan pasaran kedua terbesar minyak sawit Malaysia untuk tempoh Januari hingga September 2020 selepas negara China dengan jumlah ekspor minyak sawit sebanyak 2.8 juta tan. Daripada jumlah ini, nilai ekspor minyak sawit dan produk berasakan sawit ke EU adalah sebanyak 8.5 bilion ringgit Malaysia berbanding 8 ringgit, 8 bilion ringgit Malaysia bagi tempoh sama itu Januari hingga September 2019. Walau bagaimanapun, kerajaan sentiasa berusaha meningkatkan lagi jumlah ekspor minyak sawit dan juga produk asingan sawit dengan meneruki pasaran baru yang merupakan pengimport bersih minyak dan juga lemak Pasaran ini juga telah menunjukkan permintaan mendadak untuk minyak sawit Malaysia, untuk minyak sawit mentah sepanjang beberapa tahun kebelakangan ini antaranya adalah negara seperti di Asia Tengah, Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan dan Kyrgyzstan, Kyrgyzstan dan juga di Eropah Bosnia Herzegovina, Kosia, Romania dan Montenegro di Afrika seperti Mauritania, Kongo, Madagaskar dan Kenya. Di Timur Tengah pula seperti Algeria, Maghribi, Yaman dan juga Libya. Dan di Amerika seperti Haiti, Jamaica dan Kepulauan Karibian. Yang bawah parit juga memakitkan isu berkaitan tahap persediaan minyak sahib mampan Malaysia. Setakat 9 November 2020 sebanyak 88.1% atau bersamaan dengan 5 uh, juta hektar lebih uh, daripada 5,900 juta hektar 5.9 juta hektar kawasan tanaman sawit di seluruh negara telah mendapat persetujuan MSPO dan detailnya akan saya bekalkan menerusi jawapan yang bertulis. Yang Berhormat Seputih pula membangkitkan isu berkaitan tabung ses daripada setiap metrik tan jualan minyak sawit untuk tujuan projek penanaman 1 juta pokok hutan dan setiap projek tersebut serta perjanjian persoalan MOU antara MPOC dengan Kajian Negeri Sabah. Untuk makluman, industri minyak dituduh oleh bagi persatuan bukan NGO kerajaan itu NGO sebagai pemacu utang penembangan hutan tropika dan kehilangan populasi hidupan liar ikonik seperti harimau, orang hutan, gajah pikmi dan sebagainya. Sebenarnya itu mulai, mulai Januari 2020, Indonesia minyak sayur telah membayar sesuatu setambah sebanyak satu ringgit Malaysia bagi setiap metrik tan minyak sayur yang dihasilkan. Kutipan sesuatu ini bertujuan untuk membantu MPOC melaksanakan pelbagai program pemulihan hidupan liar dan juga perhutanan semula Berdasarkan jumlah pengeluaran minyak tahunan Malaysia, kutipan saya dianggarkan berjumlah RM19 juta ringgit Malaysia pada tahun 2020 dan menerusi uh, penubuhan yayasan pemuliharaan hijau minyak sayur Malaysia, ya kita akan laksanakan program ini insya-Allah. Uh, MPOC juga telah mengadakan perjanjian MOU dengan Kerajaan Sabah untuk melindungi gajah pigmi. Ini program yang kita akan teruskan. Yang Mas juga mencadangkan pengecualian cukai pada Mike Lasri yang beri sumbangan pada tabung melalui hutan. Untuk makluman, uh, permohonan pengunjung ini akan dilaksanakan mengusi MPOG CF insyaAllah selepas kita kemukakan dokumen kepada lembaga hasil dalam negeri, dalam negara. Uh, seterusnya, Muhammad Kula Kedah dan Kuala Kerai memakai isu berkaitan usia laksanakan oleh kementerian bagi menangani isu kekurangan pekerja atau buruk asing di sektor peladangan. Untuk makluman buat masa ini, dasar semasa kerajaan ialah menetapkan bahawa keutamaan penggajian diberikan kepada rakyat tempatan dan penggajian pekerja asing adalah langkah sementara untuk mengisi keperluan pihak majikan dan juga industri. Menerusi MRC Malaysia Rubber Council, kita telah menyediakan dana khas berjumlah RM36 juta bagi menggalakkan pengambilan dan penlibatan pekerja tempatan di syarikat hilang getah termasuk juga di industri sarung tangan getah. Tanah ini bertujuan untuk mengurangkan kebergantungan Malaysia kepada pekerja asing serta membantu menyelesaikan masalah kurang pekerja khususnya di sektor Sultan Getah di sektor Sultan terusan Getah. Selain itu juga Kementerian mewujudkan satu jabatan kuasa khas tenaga kerja di sektor di sektor peladangan dan komoditi bertujuan untuk menangani perkara ini. Yang berhormat pada salah membangkitkan isu berkaitan teknologi baru menggantikan pekerja atau tenaga buruh di sektor peladangan sawit. Jawapannya adalah kerajaan menyedari bahawa kebergantungan pada pekerja asing dalam sektor sawit adalah tinggi kerana itu kerajaan menggerakkan usaha mengurusi automasi dan mekanisasi dalam industri sawit serta mendokong usaha-usaha penyidikan dan pembangunan teknologi terutamanya dalam penawaian sawit. Kita ada pelbagai jenis jentera seperti cantas dan sebagainya yang dapat digunakan untuk tujuan itu. Yang Muhammad Jempul dan juga Parik membangkit isu berkaitan baki IPG yang kelewatan Uh, pembayaran IPG pada getah untuk makluman kerajaan bersetuju untuk menambahkan lagi uh, peruntukan IPG kepada 300 juta untuk tahun 2021 dan apa yang terlaksanakan pada hari ini ialah kita membayar IPG mengikut jadual yang telah ditetapkan berdasarkan keperluan semasa dan juga yang dibuat oleh orang-orang kampung oleh para penergetah uh, dan apa yang kita laksanakan bukan hanya menerusi tuntutan manual bahkan kita berkempen untuk para pelesen getah ini menggunakan pakai satu sistem aplikasi yang kita mengirim niaga untuk membolehkan para pembeli getah ini menggunakan keadaan pembelian secara online yang mana membolehkan para pekebun kecil tak perlu lagi membuat tuntutan manual kepada uh, tuntutan IPG. Yang Muhammad Jempol dan Jelantuk juga memakai isu berkaitan insentif penurunan getah latex yang terhad kepada koridor latex pantai timur sahaja. Untuk makluman, pelan pembangunan koridor latar wilayah yang menangkumi Pahang, Terengganu dan juga Kelantan uh, kita laksanakan kerana melihat kepada jumlah besar mereka yang terlibat di bidang ini hampir 44% daripada pada pekebun kecil penoreh getah ini di Semenanjung berada di tiga negeri ini. Dan ia melibatkan keluasan hampir 204,000 hektar. Insentif pengeluaran latex ini yang akan dilaksanakan pada tahun 2021 merupakan projek permulaan bagi pembangunan koridor latex yang kita jangka akan dengan nilai 16 juta ringgit kita akan berjaya melaksanakan dua komponen utama itu antaranya insentif tunai berasaskan produktiviti melalui latex dan juga pembinaan 15 buah pusat mengumpul getah latex dengan mengikut spesifikasi LGM dan dia akan memberi manfaat kepada lebih 135,000 pengkecil di tiga buah negeri tersebut. Uh, yang memang setiap membangkitkan isu status getah krip, projek getah krip. Untuk makluman, uh, pusat proses getah krip isu berkelompok ini akan kita laksanakan uh, melalui kooperasi yang ditubuhkan oleh para pekebun kecil getah. Dan kita telah peruntukkan dana sebanyak 6 juta untuk projek ini bagi membolehkan uh, para koperasi kooperasi ini membeli getah dengan lebih tinggi dan uh, bergerak kepada uh, proses getah kerip selepas mereka membeli getah kat pelang. Uh, cadangan supaya pinjaman 500 juta dibangkitkan oleh yang Mas Putih untuk dijadikan sebagai revolving fund dan ini memang sedang diusahakan oleh kementerian dengan perbincangan mengurusi bersama dengan kementerian uh, kewangan. Uh, seterusnya Yang Mas Putih telah membangkitkan isu mengenai pelantikan ahli lembaga pengarah Majlis Perkayuan Malaysia merujuk pada artikel 23 Memorandum dan Article of Association Malaysian Timber Council pelantikan CEO MTC dari berkuasa lembaga mengamal MTC dengan terlebih dahulu mendapat kelulusan Menteri Perusahaan Peradangan dan Komoditi. Di peringkat kementerian, proses pelantikan jawatan ketua pengarah atau CEO ini melalui jantan kuasa menang calon jawatan ketua pengarah seperti amal setegar panduan yang digunakan oleh semua agensi di bawah KPPK. Bagi urusan pelantikan CEO MTC melalui surat bertarikh 3 Oktober 2020, telah mengemukakan kepada Kementerian Senarai 5 orang calon untuk dipilih dan akhirnya kita pemilihan dibuat kepada pelantikan encik Mukhtar bin Suelis sebagai CEO yang baru. Sebagai makluman, pelantikan CEO MTC dari belakang belakang selain perkayuan bukan pertama kali dibuat. Bahkan sebelum ini Mr Richard juga daripada sekutu bukan perkayuan, itu sekutu pembangkang, bahkan juga cadangan calon yang menjadi acting pada CEO itu Mr Wong juga bukan daripada perkayuan bahkan daripada bidang marketing uh, ubatan Cina dan berhubung dengan pelantikan dan pengarah mengikut peraturan uh, pelantikan rasmi 14 orang dan apa yang dibuat pada hari ini ialah pelantikan seramai 14 orang dengan empat orang dalam politik pelantikan uh, bebas yang dibuat oleh uh, pihak menteri untuk uh, isu membabitkan kontrak ketua pengarah lembaga ladang Malaysia ada penjelasan ada penjelasan ya, Yang Berhormat Menteri hmm. kalau kita lihat kalau mengikut uh, MNA Malaysian Timber Council Menteri hanya boleh melantik maksimum empat orang. Tapi menteri ya. sekarang lantik tujuh orang. Ya. Lebih daripada apa yang, uh, syarat dalam MNA. Dan okay. juga Saya termasuk baciakan. setiap usaha politik yang berhormat menteri juga dilantik di dalam jadi pemegang amanah MTC. Okay. Kasih, jadi kenapa Putri. ini bercanggah dengan MNA? Menteri memang tidak boleh buat macam ini. Dulu. Uh, jawapannya ialah pelantikan minima tiga orang dan maksimum empat belas orang. Dan yang kita buat sekarang adalah 14 orang. Itu maksimal dia. Iaitu Tuan Haji Mazli Zakuan sebagai Chairman, Datuk Rawi Mutaya, Mr. Khairuddin Muhammad Rani, Datuk Riza Awang. Kemudian daripada industri, Datuk Mok Kio Hui, Malaysian Wood Industries Association, Mr. Wong Karwai, Datuk Chua Hok Gi, Mr. Josh Yap, Mr. Matthew Lau dan Tuan Haji Hanafi Yusof. Ini daripada industri. Lantikan bebas, empat orang. Pertamanya Datuk Ahmad Nazaruddin. Saya tak Dia perlu tahu nama. Yang memang Nanti yang menteri lagi. ini Tengok tidak dulu. boleh melantik lebih Duduk, daripada empat. Menteri masa dah habis. Tak payah Duduk, layan Duduk, sangat Duduk, putih. Duduk, Dia tak undang ni. Saya ada soalan penting. Masih. Masih. Menteri menteri boleh jawab. Duduk, Kenapa Duduk dulu. yang uh, MWIA? Saya yang nak tanya pasal orang kampung. Nama yang mereka cadangkan itu tidak dilantik. Tapi yang yang Menteri pergi minta mereka hantar tiga orang calon dan lantik esko saja. Yang Berhormat Menteri, saya nak bagi tahu yang MWIA ni adalah founding member pengasas MTC ya, ya. yang alih-alihnya menyumbang 90% daripada jumlah levy ekspor kayu-kayan. Jadi apa yang dilakukan oleh Yang Berhormat ini menjadikan yang pihak industri kayu-kayan sangat tidak puas hati dan yang juga MTIB masih ada, Masa ada lima orang tak pengarah yang sepatutnya tak menteri, yang menteri lah itu jawab Yang Mohamad Yang Mohamad uh, biarkan uh, Yang Mohamad Menteri menjawab silakan Yang Mohamad seperti tidak akan pernah sepuas hati dengan jawapan kita itu biasalah seperti saya telah maklumkan bahawa peluang tadi peluang untuk apa penjelasan mengikut, kerana kadang-kadang jawapan tidak uh, bermadai You tak terlibat dengan ni, tak boleh cakap. Bagi web tadi saya web persebutan sudah. Saya berujuk kepada tuan speaker. Saya telah menjawab tadi minister. bahawa harap uh, Menurut tuan speaker bagi laporan. 14 orang adalah lantikan yang boleh dilantik di bawah uh, peraturan. Dan 14 orang ini telah dilantik seperti peraturan saya sebutkan tadi bahawa 6 orang daripada industri dan 4 lantikan, -lantikan bebas. Dan empat orang itu, dua orang daripadanya adalah mereka yang terlibat di bidang perkayuan sendiri, iaitu Tuan Haji Hanafi, eh sorry, Datuk Ahmad Nazaruddin dan juga Mr. Richard. Tidak ada sebarang salah laku dalam pelantikan ahli lembaga pengarah. Ada pun melantik siapa yang uh, dalam pelantikan ini, itu adalah bergantung kepada nama yang dihantar. Saya minta dihantar tiga nama dan saya pilih salah satu daripada yang tiga itu. Semua mengikut uh, peraturan. Yang Speaker. Yang saya terhasil, nak tanya dengan yang berhormat menteri ini. Yeah. Uh, sebab tak jawab soalan saya dan dah, dah habis waktu ni. Uh, pertama ucap terima kasih kerana dapat menonjakan harga sawit tapi saya bertanya bagaimana dengan harga getah, koko, ya. kenaf, kayu ladi hitam. Soalan kedua ialah geran tanam semula sawit dan getah yang di, di, di apa ni dimansuhkan oleh okay, okay. yang Mohammad seputih kasih, dulu. Muhammad. Harap dikembalikan dalam okay. bentuk grant dan bukan dalam bentuk pinjaman yang dibuat oleh Yang Berhormat Seputih Untuk makluman sahabat saya Puan Tian, saya dah jawab dia awal lagi tadi. Dan hmm. nanti saya akan bagi betul tulis pula insyaAllah. Semua dah dijawab tadi. Yang tak akhir untuk uh, Yang Berhormat Seputih eh, tentang isu penamatan Ketua Pengarah Lembaga Lada Malaysia. Ya, kita tamatkan perkhidmatan beliau setelah kita beri peluang untuk bertugas daripada bulan 3 sampailah ke bulan ini berdasarkan pada peruntukan dalam uh, dalam uh, dalam lembaga lada itu kerajaan boleh pada bila masa memberhentikan perkhidmatan pegawai dengan beri notis secara bertulis seperti yang diperuntukkan dalam jadual perjanjian kontrak atau dengan membayar kepada pegawai satu bulan gaji sebagai ganti notis tanpa memberi apa-apa alasan. Uh, jadi Ini penyalahgunaan yang kuasa yang berhormat. Kalau yang seseorang pegawai itu tidak... Yang berhormat. Yang berhormat tolong. Memang ya. ni menteri tak buat betul. Kalau ya, pegawai tak jalan tak tak Ya Muhammad. Muhammad, tolong habiskan uh, habiskan uh, uh, menjawab uh, yang okay, Muhammad, Muhammad menteri. yang Muhammad seputi. Kalau tak ikut peraturan sila bawa ke mahkamah ya Muhammad eh tak ada masalah. Uh, berdasarkan Seperti peraturan kita telah uh, menamatkan perkhidmatan beliau dan beliau akan dibayar ya. satu bulan gaji sebanyak RM29,000 sekarang RM300 uh, 99 sen dan juga ganjaran bagi penamatan kontrak bernilai RM58,900 yang kesemuanya berjumlah RM88,037. Ini Tapi adalah kontrak kedua pengarah MPP itu dan berakhir pada... Yang Muhammad, tolong Yang Muhammad minta minta kebenaran dulu. Yang Muhammad Menteri masa dah tamat ya? Ya, ya. Yang terakhir, saya rasa yang berhormat seputih tak faham undang-undang. Itu isu dia. Kalau dia baca kontrak dan dia faham kontrak, dia tak timbul isu perkara ini. Ini masalah saya sudah baca akta MPB. Itu sebab saya dah, tahu. Dah Terima kasih atas... Apa uh... yang yang... Yang Bahamad. Yang Bahamad, Menteri uh, masa dah tamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.